Tetap. Alright guys. So hari ni kita nak try semua jenis kenderaan yang ada kat Malaysia dalam masa 48 jam. Ini dah tak berenang pun tak pandai terbang pun tak main mana. Kereta pertama yang kita nak try, bukan kereta, kenderaan pertama yang kita nak try adalah beca. Tapi beca ni lain, bukan macam Melaka. Melaka tepi. Ini beca depan. Okay guys, jom naik. Siapa tahu pasal beca? Kalau korang nak tahu, dekat Penang lah. Tak tahu sebab Melaka pun ada beca. Kalau kat Melaka tu, dia bagian passenger ni bagian tepi. Tapi kat Penang, passenger kat depan. So, siapa yang bawa kita? Kita tak nampak driver lah. Driver tak nampak lah. Siapa culik kita mana lain? Allah. Tadi saya dapat information, beca ni tahun 80-an dah start aktif lah. Maksudnya, hampir 50 tahun dah lah beca ni. Ya, yeah, betul. Tapi dia orang fokus kepada pelancongan. Macam orang-orang melancong akan naik beca untuk pergi ke setiap tempat. Hai kak, assalamualaikum. Wow, man. Wow, guys. Alright guys, so I collaborate dengan siapa nama awak? Naili. Naili, YouTuber? Tak. Habis tu? Saja je. Naili ni anak orang kaya. Dia ada kamera Action 5 Pro. Oh. Dia bukan influencer tapi dia ada kamera. So kira dia gempak. Gempak gila, gempak gila. Okay. Swap. Tukar. Tukar tiga, tukar. Gimbal bos. Dan ni mana ada gimbal? Okey, okey. Okey, jom naik basikal. Ya Allah, sakit jantung tadi tu. Alright. Oh, saya belakang boleh bawa juga. Ah, boleh. Kayu. Susah duduk kontrol datang ni. Hati-hati awang. Hati-hati awang. Okey, bacaan ni saya bagi markah per 10 Aiman. Saya bagi 9 lah sebab dia best. Dua orang kayu, seorang jaga handle. Hi guys, welcome to Malaysia. You guys should try this Mexico. Really dope, dude. Thank you. Gila, my English. Mak Saleh tu. Oh, who are you actually? Alright guys. Aiman, jom kita pergi kenderaan lain. Okay. Jom, saya tengah buat projek. Try semua jenis kenderaan yang ada dekat Penang. So ini salah satu kenderaan. Boleh ke saya try? No problem. Cantik. Ambil. Kita jumpa basikal elektrik ni kat tepi jalan. Fakta apa sikit tentang basikal elektrik ni, abang? Okey. Basikal elektrik ni, dia boleh pergi sampai 20 ke 100 km, bang. 100 km per jam? Ya, mengikut bateri dan juga penggunaan kira. Spek dia lah, ikut spek dia. Dia tak ada keluar asap, tak ada pencemaran alam. Dan sekarang basikal ni dapat permintaan tinggi, bang, dekat bandar-bandar seluruh dunia. Okey. Jadi kita nak try benda ni and aku akan bagi tahu apa yang aku rasa selepas naik benda ni. Boleh beli tak macam basikal? Stop it. Okey, ini satu pengalaman yang baik. So sekarang kita nak pergi beli tiket untuk naik kereta api. Untuk cepatkan masa kita beli dia fast lane terus. Tak payah beratur. Berapa harga, bang? Fast lane korang 40. Okey. Total semua 200. Okey. Fast lane lah, sana. Tak, nak masuk ke sini. Tak, tolong lah. Please. Okey, tak apa. I first. Ui. So sekarang ni kita nak try kereta api. Hati kampung tu. That's scary, dude. Ui, ya Allah, tinggi lah. Macam mana masa? Daripada 1923 dah mula ada. Masa zaman-zaman British lah. Asal macam suara kita mula hilang kan? Bekak. Oh, bekak. Kanan, tekanan.
baik, view baik, view baik. Ini baru Pulau Pinang eh. Ya Allah, cantiknya. Walawi. Kopi got? Ya. Kopi, kopi. You guys have coffee? Yeah, you can see the menu. Okay. Korang kira budak Penang ah? Perak, Perak. Oh, Perak. Eh, Perak asal masuk Penang dah. Ni bukan kau selalu dah. Lu bagi salam ah. Salam. Ui. Hey, bos. Masuk, bos. Terawih, terawih, terawih. Baik, maksudnya hang anak orang kaya. Anak isteri lah. Teach me, teach me. How to tell? Give me my money in Chinese. 给我钱 Ayuh, don't scam kita lah. Yeah, dia cakap benda lain. Dia nampak luar. Wow, yang ni cik. Meo. Much later. Wo yao qian. Nak kenderaan apa? Kita pergi ke laut sikit lah. Kenderaan laut, kenderaan laut. Let's go! Si, taxi. How much to Batu Peringgi? From here to Batu Peringgi, RM60. Okay. Masuk depan. So, taxi kat Malaysia ada banyak jenis taksi tau. Betul. Satu taksi bajet. Taksi bajet ni yang warna merah, kuning. Oh, ah, yang tu. Kita naik. Satu lagi, taksi mewah atau taksi six-seater. Tu warna biru. Cara bayaran taksi, eh, kalau siapa tak pernah naik taksi, taksi ni dia ada bayaran tetap. Contoh, RM10. Okay, RM10, I hantar you pergi KTM. Ah, macam tu punya bayaran. Lagi satu, diorang pakai meter. Taksi bawah spat lah. No more spat. Ini dah apat lah. Oh, apat. Oh, dulu spat. Sekarang apat. Berapa jenis kenderaan kita boleh try kat sini? Ini kenderaan laut lah. Laut! Banyak! Bot penumpang. Adik abang gerak depan bang. Saya ikut belakang. Alright. Alright, perfect. So, untuk jet ski kita bagi 10 ke 10. Baik. Awak cuba buka lepas terlompat ke bawah. Ha? Saya buka awak. Jangan. Okay, Zul. Berapa poin? Saya bagi 110 orang. Tak pernah naik semua hidup saya. Saya tak pernah terkebar pakai perecut ke apa, bang. Tak pernah. Saya bagi yang ni 8 per 10 orang. So, sekarang ni kita nak try bot penumpang. Dia ada 2, 3, 4 seat. Lepas tu, siapa-siapa nak duduk depan, boleh duduk depan. Tapi 4 lah main seat. Bagi paling laju, bang. Hati-hati, ya. Ha?
So kita test semua kenderaan atas laut ni dekat Monkey Beach. Kau boleh Google Monkey Beach, kau boleh sampai ke sini dan harga dia sangat baik. So now kita nak try satu kenderaan atas laut yang besar lagi daripada bangunan. So sebenarnya kita dah lambat untuk naik kenderaan ni sebab kita kena naik semua kenderaan ni dalam masa 48 jam. Pas beli tiket boat cruise tu kat mana? Dalam. Okay, masuk. Hi, is it the cruise? Yes. How much? Today is 150. 150? No booking, right? You got make reservation. Not yet, not yet. How many of you for? 3. See you on another side. Hi. No camera, sir. Tak nampak jambut, ha? Saya dah pakai situ. Mat, macam cerita Titanic je. Bilik. Tengah bergerak buat ni. Tengah bergerak. Rasa macam tak bergerak. Nak pergi beli tiket ke ferian. Pening, bos. Gila. Macam mana? How to get to the top? Oh, lift. We got lift. Dalam kapal ada lift, bos. Jadi, daripada semua kenderaan yang kita naik, jadi rasanya kenderaan yang paling style lah. Style paling style. Baik ah, cantik. Kita tengok bilik tu. Style tak style? Mat. Macam cerita Titanic, bos. Kita bilik nombor apa? Saya 5067. Abang? Saya 5066. Kau punya? 68. 68. 67. Ha, saya punya bilik. Jom masuk bilik saya dulu tengok. Walawi, lencai ah. Baik. Wah, dalam kapal bilik macam ni kau-kau bos. Jom kita tengok balcony. Mat. Ya Allah, cantiknya. Subhanallah. Saya daripada kecil tau, teringin nak naik kapal besar je ni. Tak pernah. Walaupun saya dah 5 tahun lepas mula berduit kan. Sebab saya tak pernah naik kapal ni. Kapal sebesar ni. Tengok kapal besar gila, bab. Bila masuk dalam, tengok dengan makanan hotel. Buffet kan? Buffet. Apa pun boleh ambil kalau nak. Hotel bergerak. Macam hotel bergerak kan? Cantik gila. Ni dah tak nampak macam boat lah ni. Nak sampai dah. So, dia pening sikit sebab ombak tadi kan. Engine dia bising. Bising gila engine dia. Okay. And then tadi, ramai gila orang lalu kan. Ingat kan orang nak pergi kencing ke apa? Rupanya ramai gila muntah. Kalau korang perasan, ada plastik warna hitam kat atas. So, kalau nak muntah, tu ada lagi orang nak muntah. Okay, sekarang kita nak naik Grab Transport Station seterusnya. Allah. Yeah. Ni lah. Lama. Ini baru VIP, bos. So, sampai sini ni boleh je kita ambil kereta sewa kan? Kita nak rasa lah naik. Nak Grab ni macam mana? Dekat Langkawi ni. Rupanya nak Grab macam kat Langkawi ni. Macam VIP, bos. Siap ada buka pintu tu. Aku rasa macam aku orang-orang ni. Terpenting. Okey, bang. Bawa Grab Langkawi, bang. Memang kat sini lah, bang, bawa. Kalau ada peak season, okey lah. Kalau low season, memang tak ada bawa. Oh, peak season maksudnya time-time orang bercuti lah. Okey, kita sampai saja Langkawi. Kita pun cuba try naik go-kart. My first name, Gringo Aisab. Okey, nama kat. Bombastic Side Eye. Oh, tak perlu. Yang punya birthday? Okey, betul lah ni. Natural. Male, female je lah dia. Natural apa? Apa lagi, kan? Okay. DT word? California. California. Kalau tulis je lah kampung kau. Hulu Kelang apa? Bukan Hulu Kelang apa? Hulu Sarawak. Salah break, bos! Aduh! So, memandangkan you dah kalah. Malam ni you lagi makan, eh? Cut tak cut? Ikhlas lah, ikhlas lah. Kali ni. Kali ni, eh?
korang esok. Teruskan subscribe. Road to 10 million subscriber, bro. Alright. So sekarang ni kita nak cari kenderaan dalam hutan. Let's go. Ni first time kita nak bawa kenderaan yang tak ada enjin. Walaupun banyak Ferrari yang pakai horsepower, horsepower. So this one is for special guest. Special guest. I just gotta go to bed. Can I call you Kaka or what? Boleh, boleh. Kaka. You can call thank me you, Auntie Doris. Oh, Auntie. Yes. You look young. Oh, thank you. Hi, what's your name? Jonah. Wow, how old are you? Oh, 7. Wow, you look very handsome. Huh? Is it taste good, yes. The ice cream? Wow, can you share with me? No. Why are you answering for him? Did I ask your ice cream? No, right? It's my brother. Oh, big backup lor. Okay, never mind. I don't want to disturb your brother. Sorry, yeah. Thanks for the hospitality. Terima kasih. Naik sini. Tangan kiri. Okay. Naik sini. Pegang tangan kiri. Okay, buat bayangkan Isa pegang dua aiskrim. Okay. Jangan jatuhkan. Okay. Kecil ni kalau. Tangan relax. Di sini badan tegak. Okay, tangan ke depan relax. Honeywalk ni dia sangat sensitif dengan suara kita. So Isa tengok depan. Kata honeywalk, dia akan jalan. Oh, okay. Honeywalk. Alright, honey. Okay, stop, honey. Bila nak alright. Saya tarik, kata, whoa. Okay, ini. Relax. Ah, whoa. Okay, nice, honey. Perfect, honey. You the best. Run. Yes. Satu benda yang gempak, biasa tempat ni dia bagi bawa kat dalam saja. Tapi sebab bos dia baik, dia bagi kita bawa kat luar. Baik. Dia satu pengalaman yang baik. Saya boleh bagi 9/10 sebab memang best. Bawa kuda best. Lagipun benda ni kan sunnah. So, orang yang bagi kita untuk bawa kuda ni adalah daripada Countryside Stable Penang. Diorang sediakan macam-macam servis. Budak-budak nak bawa kuda, ada kau nak bagi makan kuda. And a lot of thing kau boleh buat. So, kau boleh contact nombor bawah ni. Alright? It was a marvelous experience. So, kita dah try kuda dan kita nak tinggalkan tempat kuda. Tiba-tiba, abang tu cakap, masuk. Kuda semua tengah berlari untuk masuk ke kandang diorang. Wui. Ya Allah. Last tu. Beberapa second saja dah habis. Dia boleh kona, boleh tahu kat tempat tinggal dia. Dia terlajak tadi, buat malu je. Tak datang nasal. Alright, so sekarang ni kita nak try kenderaan ATV. Alright, ATV ada kat tempat kuda ni sekali. So, jom kita try. ATV biasa orang guna untuk jalan yang tak rata and pergi buat hiking kat gunung and so on. Itulah kenderaan ini. Apa? First kali model ni dikeluar oleh Honda. Honda first keluarkan ATV? ATV. Okay. Tapi kelajuan dia boleh pergi 50 km sejam sampai 120 km sejam. Sampai ATV, 120? Tapi ikut sisi. Ikut sisi. Yeah. Okay, cantik. So, next. Mana pula kita? Korang pergi naik flight. Yes. Kau tak pernah naik flight kan? Dia tak pernah. Dia tak pernah. Awak pernah? Ada sekali ya. Ada sekali. Okay, kau boleh pergi naik flight. Hai guys, kita dah order untuk cameraman saya dengan Jul. Oh my god. Aku rasa gepek, gepak siot. So, ikut laluan. Ni apa? Oh, laluan jalan kaki ah. Okey, masuk sana. Oh. Aku tak sabar nak masuk. Excited bang, excited. Woo! Yeah, engine besar bapak. Ini kipas.
Wei, nak gerak, oi. Ni, tadi pinjam, tadi pinjam bos, tadi pinjam. Kak, saya dah tahu apa function flight mode dalam telefon. Saya dah beli telefon ni first time saya guna airplane mode. Ha, ni first time. Oh Allah the almighty. Allahu Allah. Okay, standby. Wei, Allah. Al-Azim laju siut. Laju siut. Wei, bapak laju. Oh, astaghfirullahalazim. Oh, wow. Wei, dia naik ni. Wei, astaghfirullahalazim. Wei. Astaghfirullahalazim. Oh, dia ni. Oh. Ini dah tak berenang pun tak pandai terbang pun tak pandai. Alright, so kita dah sampai dekat airport. Best gila. Satu pengalaman yang baru buat saya. Saya tak pernah naik flight tau. Yang kata naik flight, memang tak pernah rasa lah. Banyak tengok film lah. Ha, tengok kat TV. Oh, semua macam TV. CBG pun macam TV. Saya bagi 10 per 10 lah. Haji, ya? Berapa ringgit tak gear air? 5 ringgit? Semua kedai sama ke? Oh, tak sama. Semua jual barang sama eh, Kak? Elek tak masuk eh? Sini tapak memang siapa datang dulu dia dapat kan ataupun memang dah ditetap kan? Tapak sendiri ya. Oh tapak sendiri. Oh. Sewa majlis lah? Ya, besen lah. Oh. Tapak abang memang tapak paling belakang lah? Ada lagi. Oh sekejap lagi ada lagi ramai-ramai? Oh, tak ramai ke. Tak tahu dia main ke. Jualan abang okey kat sini? Kalau ramai, kalau. Aku perasan ada satu makcik ni, dia dah kena halau dengan jabatan kerajaan kat sana. Hari-hari ini ke? Hari-hari ini ke? Bibi kacau. But dia still tengah cuba untuk habiskan dan dapatkan rezeki untuk tampung keluarga dia. Jadi aku plan. Abang, saya nak minta tolong. Saya bagi abang 50. Abang nampak tak ada satu penjual kat tepi kat bawah pokok tu? Abang pergi beli daripada dia. Tapi jangan beritahu saya yang suruh beli. Okey, kau boleh pergi sekarang. Okey, kita dah cari orang pertama. Tapi saya tak nak akak bagi tahu dia yang saya yang suruh beli. Saya bagi ke akak RM50, akak buat macam akak sendiri yang pergi beli. Barang tu akak boleh ambil. Barang ni. Ha, tapi jangan bagi tahu ada orang suruh beli tau. Akak beli macam untuk akak. Ha, boleh bagi anak ke siapa. So, saya bagi akak RM50. Akak pergi beli daripada dia. Okey. Balance akak ambil. Okey, kak. Go, kak. Go, go, go. Nampak LZ. Ha? Yang lelaki tu. Bukan. Yang bawah pokok tu. Tudung merun. Tudung merun. Tiga ya? Ha, tiga. Lepas tu baki dengan barang tu abang boleh ambil. Bagi kat anak buah ke apa-apa. Okey, bang. Terima kasih. Barang ni habis kan? Habis dah. Dia jual apa ni? Kita hantar ramai gila customer untuk beli. Ha, habis dah. Oh, habis. Benda ni dah habis? Ha, tinggal bil untuk pergi habis. Santai tak, Kak? Tak. Akak tahu saya cakap apa dengan dia tadi? Tadi saya pergi sebagai customer. Lepas tu saya cakap dengan dia, Kak, kalau saya doakan untuk akak, lepas tu ramai orang beli daripada akak, akak bagi saya RM20 nanti, okey. Dia kata boleh-boleh. Ya. Saya pun tak ada tangan. Ya Allah, ya Tuhan ku. Tolonglah peniaga ini. Jangan malam garang mesti dia fikir, ui, ni wali. Oh, dah habis ke semua? Habis. Habis? Habis. Aku cakap stop banyak tadi. Kira lakulah tadi. Boleh, lari. Adik pandai. Maksudnya saya doa tadi jadilah. Jadi ya? Amin, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kak RM20? Akak perasan tak daripada tadi ada ramai datang beli daripada akak? Sebenarnya semua orang tu saya yang bagi diorang duit untuk pergi beli. Patutlah! Oh, dah Alhamdulillah. Cak! Tak ambil-ambil lah. Okey. Akak tak pelik ke? Dah ketulah nak pelik. Yang anak yang kakak yang perempuan dia kata, Mak, abang tu selalu duk ambil gambar kat tepi Mak lah dia kata. Aku tengok mana je. Oh, ya. Yeah. Ada anak kakak yang perempuan tak dia tu. Terima kasih. Saya bagi balik. Tak nak lah bagi balik. Bagi anak? Tak nak bagi balik. Tak nak bagi balik. Tak nak bagi balik. Kak, saya nak tambah lagi 10 kali ganda lah. Kak bagi saya 20 kan? Saya bagi akak 200. Yeay! Mudah-mudahan murah rezeki semua. Okey, Kak. See you. Bye. Bye.
Alright guys, so itu je untuk kali ni. Next, apa yang aku nak buat? Aku ada baca banyak gila komen kat bawah video yang mengatakan, Amisa, pergi ke hutan, duduk 24 jam dalam hutan. Huh? Hutan dalam, hutan tebal. Kita nak buat ke tak, Zul? Tengok on je, Mak. Oh, dah? Oh, dah. Alright, so next video, saya akan pergi ke tengah hutan and duduk 24 jam dengan semua team saya. Alright? So, jumpa korang dalam masa 3 hari. Bye!